Hai semua, dalam video kali ini saya akan tunjukkan cara paling cepat dan pantas untuk render guna cycles dalam Blender. Saya Asrul, Nasirudin, jom kita mulakan. Buka scene, boleh download dari blender.org, kita gunakan scene ini. Okey, dah load scene, tekan render dan kita pun tertidur. Tak, kita bangun balik sebab dah habis render dan masa rendernya hampir 8 minit. Tak boleh jadi, kita kena cepat lagi. Kita tak pakai EV kerana ini adalah tutorial untuk cycles. Render guna cycles sebab anda nak hasil render yang cantik seperti mirafil hak orang. Masa render anda jadi terlalu lama kerana sebab yang tak sepatutnya. Set kepada GPU renderer kerana GPU berkuasa berkali-kali lebih laju dari CPU. Threadripper pun boleh kalah. Sebelum tu, pergi pada preference, tekan sistem dan onkan optics. Kalau tak ada optics, QDA pun boleh. Samples untuk render tak perlu banyak. Set samples kepada 50. Ini pun dah lebih dari cukup. Membazir itu amalan syaitan. Jangan lupa untuk on denoise untuk kotak render sebab anda letak samples yang rendah. Pilih optics kalau ada. Set light pass bouncers 5 atau 6. Lagi tinggi, lagi lama masa render. Terpulang pada anda nak set berapa. Set diffuse, glossy, transparency, transmission kepada 4. Set nilai kosong pada volume kalau tak ada volumetric. Set transparency juga kepada kosong kalau tak ada transparency. Lagi kurang nilai, lagi cepat masa render dan tak membazir masa. Matikan caustic kalau tak ada material kaca atau air. Tapi kalau tak matikan pun tak apa kerana beza pun tak ketara. Onkan transparent kalau nak belakang image transparent selepas render. Set exposure dan gamma untuk kawal kecerahan scene. Nak buat sekarang boleh, nak buat dalam Photoshop dan After Effects pun boleh. Set resolusi render ikut size screen yang anda suka. Anda boleh set pada 1920x1080 kerana orang Malaysia dah kaya dan semua orang ada skrin TV dan monitor Full HD. Onkan render region untuk viewport render dalam kamera saja, kalau PC anda tak cukup power. Set format kepada TIFF 16-bit untuk elak dari color bending dari berlaku dan semestinya TIFF lagi superior dari PNG. Apa tu color bending? Boleh baca dekat Wikipedia. Anda rasa saya ada masa untuk pening kepala? Setkan tiles dalam performance kepada 512x512 kalau guna GPU atau 32x32 kalau guna CPU. Anda kena banyak testing nilai mana yang sesuai dengan spek PC anda. Cara paling mudah, onkan add-on seed tiles dan Blender akan buatkan untuk anda automatic. Cun! Sebelum anda tekan render, tolong tekan butang like dan subscribe kerana sokongan anda amatlah bernilai. Dah tu, jom tekan render. Duduk kejap, tarik nafas, pejam celik mata. Dah siap render? Dari 8 minit kita dah potong masa kepada bawah 2 minit sahaja. Saya Asrul Nasirudin, kita jumpa lagi di video akan datang. Optics AI Viewport Dinos dah ada untuk kad grafik CD GTX 900, CD GTX 1000, sesetengah kad GTX 750 dan semestinya CD RTX 2000 dan RTX 3000.